السلام عليكم ورحمه الله وبركاته شكرا جزيلا شكرا جزيلا لجميع المشاهدين وشكرا ايضا لاضاءه الديدي تي في واهلا وسهلا ومرحبا بكم من جديد الى برنامج طريق الى النجاح اس تي ام كيف حالكم جميعا الله يفتح عليكم امين امين يا رب العالمين Baik, Assalamualaikum. Hari ini kita dalam topik insya' wal muntala'ah. Tapi sebelum tu kita kena kekalkan penjarakan fizikal kita. Cuci tangan kita, pakai face mask supaya kita dapat putuskan rantaian COVID-19. Baik, kawan-kawan, para penonton sekalian, kita nak tahu dengan siapa kita belajar hari ini. Jom kita saksikan profil guru kita. Hai. i <laughs> you Marhaba, kita ada di studio bersama dengan Ustaz Dr. Rizwan. Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah, anda baik. Alhamdulillah. Kata Ya Iman. Alhamdulillah, Ustaz min Ayul Madrasah Ustaz. Min Kuliatil Islamia uh, Bikalaj. Oh, uh, Sultan al Alam Shah. Nama Qariba. Ha, ah, Qariba. Masya Allah. Uh. Uh, Al-Yawm, sanadrusu nak terus Ayul Madrasah Ustaz. Al-Insya'ul Mutala'ah. Insya'ul Mutala'ah. Insya'Allah. Hal, hal mm. huwa sahla atau sabah Haqiqatan hadhihi al-madah sahlah jiddan. Masya-Allah sahlah uh, jiddan. La'adhun fihi sa'ubah. Masya-Allah. Ustaz bagi tahu kepada ya. kita subjek insya' dan ini mm. subjek yang mudah je untuk kita skor. Baik ustaz, sebelum kita nak mulakan kelas, ya. kita nak tepati SOP kita dan kita nak pakai hand sanitizer sana ustaz. Jom ya. kita. Hayya. Baik. Hayya nu'aqim al-yadain. Okey, silakan. Mm. Baik. Ah, al amrul al-awwal ta'qim al-yadain. Baik. Hmm. Saya pun pula Ya. Yeah. Ha. Ah. Mm -mm. Lepas tu mah? nudkhil. Nudkhil hadhil kimama. Aha. Fi plastik. Fi plastik. Nah, oh, fil kis. Maknanya orang Arab pun panggil plastik tu Ustaz. Nah, <laughs> ya. <yeah. laughs> Tapi kalau yang betulnya uh, al kis Ustaz ya. Al kis. Oh, nah. Okey. Supaya apa? Hmm. Tidaklah terkena jakitan kuman dan yeah, sebagainya. Kita letak nah. Tidak dalam bekas supaya kita oh, ya. boleh pakai semua pesmas ni. Ah ya. ha, tapi tak bolehlah pakai berulang-ulang kali ya, saya. Ya betul. Ha. Baik. Ha hmm. topik kita pada hari ini adalah insyak wal muntalaah. Sebenarnya insyak dan muntalaah ni subjek apa ni ustaz? Insyak muntalaah ni ialah dia ada dua perkara yang uh -huh. berbeza. Yang pertama al insyak ialah berkenaan dengan penulisan bahasa Arab. Uh -huh. Dan yang kedua ialah al muntalaah itu pemahaman teks. Oh. Ah ha, ya. Tetapi a uh, Uh, Apabila bahasa Arab ini dia sebenarnya bagi saya seperti tadi Aiman uh, dah dah tanya kan mm -hmm. susah ke senang mm -hmm. sebenarnya menulis insyak ni adalah satu perkara yang mudah. Yeah. Khususnya kepada pelajar-pelajar STEM. Mm -hmm. Sebab apa saya kata mudah sebab pelajar-pelajar STEM ni dia belajar semua subjek di dalam bahasa Arab. Okey. Ah uh, dia arud qafiah dalam bahasa Arab, at-tafsir wa ulumuhu dalam bahasa Arab, yeah. kan. Al-fiqh dalam bahasa Arab. Jadi yeah. kan pelajar-pelajar stem ini mereka ni semuanya rajin menghafal. Ya. bila mereka menghafal, mereka akan paling penting ialah memahami apa yang dihafal supaya hmm. tak mudah lupa. Dan apa yang dihafal itu sudah pastinya dalam bahasa Arab dan membantu pelajar-pelajar kita ini dalam menulis karangan sebab oh. banyak perkataan yang ada di dalam bahasa Arab yang daripada subjek-subjek lain yang membantu kepada uh, subjek insya mutalaah. Insya ni macam aa. nak kena buat karangan Ustaz ya. ya nak buat karangan baik dan, dan selepas ini Ustaz akan yeah. kongsikan kepada kita tips bagaimana nak menjawab soalan insya wal mutala'ah Kita berehat seketika Ustaz boleh ya? Boleh. Okey oh, kita, kita kembali selepas ini Torik Ilan najah STAM Isrin Ishrid kembali selepas ini. Yeah. Dedek TV KPM Dedek TV KPM dan tuma ana ila najah STAM 20 20. Hari ini kita akan belajarul wal muntalaah. Baik, uh, hari ini kita nak belajar tentang subjek insya' wal muntalaah. Kita ada dekat uh, studio bersama dengan Ustaz Rizwan. Tadi Ustaz ada bagi tahu subjek ni tak adalah susah mana pun. Kita nak buat karangan dan bila kita pandai buat karangan, makanya kita nak jawab subjek lain pun tak susah nanti kita senang nak buat jawapan. Baik, ya. tadi Ustaz dah sebut seperti itu. Kita nak dengar pula pandangan para pelajar tentang subjek kita hari ini. Silakan. Didik TV KPM Benda yang paling membimbangkan saya dalam subjek ini ialah ta'aruf bila mana kita tak tahu makna sesuatu perkataan kita tak dapat buat ayat dengan dengan baik dan merujuk markah Benda yang paling menyeronokkan dalam subjek ini ialah uh, pembelajaran secara berkumpulan. Uh, dari sini rakan-rakan dapat memberi idea yang baik, Serta ustaz juga membantu um, dalam buat ayat yang lebih baik. Antara yang membimbangkan para pelajar terhadap subjek insya-Allah ialah para pelajar tidak memahami kendat soalan e, kendat soalan InsyaAllah, maka mereka tidak akan menjawab soalan dengan tepat. Dan apa yang menyeronokkan terhadap subjek InsyaAllah ialah pelajar dapat mengembangkan idea mereka menggunakan usul bahasa Arab itu sendiri. Antara perkara yang menyeronokkan dalam subjek InsyaAllah adalah kita tidak dapat menganggarkan tajuk kerana yang bakal kodek dan kertas periksaan nanti. Dan antara perkara yang menyeronokkan dalam subjek adalah kita dapat mengaplikasikan segala penggunaan kata kita dalam subjek-subjek yang lain. D -D -D KPM. Hmm, ustaz, kalau kita nak tulis karangan ni ustaz, dia sama ke macam karangan dalam bahasa Melayu tu ustaz? Sama saja. Cuma bahasa saja yang berbeza. Bahasa saja ha, ha. berbeza. Maknanya kita kena ada vokabulari tu ustaz. Ya, eh? betul. Ha, ha. jadi maknanya <laughs> je... Um, Mufradat kita pen, kena ia, banyak. kena ada. Hmm, baik ustaz, yeah. kita bukan berdua je. Kita yeah. ada pelajar-pelajar, murid-murid yang akan menyertai kelas Masya kita Allah. pada hari ini. Jom yeah. kita saksikan pelajar-pelajar yang akan bersama dengan kita. Baik, yang pertama sekali yeah. kita ada Aini Azno Kaifahaluki. Alhamdulillah, alhamdulillah baik. Minggu, alhamdulillah kita baik. ada Salehuddin Kaifahaluka. Alhamdulillah ala bihayu. Kam umurka Salihuddin? Isanta Ashar. Masya-Allah. Okey. Kemudian kita ada Nur Zakiah, Hayani, kita ada Abdullah Ishraq, kita ada Muhammad Usama, kita ada Farah Huda. Kaifa halukum jami'an? Alhamdulillah. Al khair. Khair. Hal, hal antum musta'idun lil imtihan? Adakah anda semua dah bersedia untuk Examination? Insyaallah. Insyaallah, Nahnu musta'idun. MasyaAllah. Masya jawapan. dia Jawapan. Eh? Ini memang kalau kita ha. tengok semua Mumtaz Jawapan. Insyaallah. Jawapan. Insyaallah. ya? Insyaallah. kisah Insyaallah. Jawapan. Untuk allah, sun. allah Jadi saya pula jadi excited eh, <laughs> nak belajar ni subjek yeah. Insya allah Mutalaah ni kan. <laughs> uh, baik hmm. uh, kepada para penonton, tajuk kita pada hari ni Insha-Allah Mutalaah kita nak belajar buat karangan, kita nak belajar buat ayat. Jadi uh, kita nak serahkan kepada ustaz untuk memulakan kelas kita pada hari hmm. ini. Silakan ustaz. Terima kasih Aiman. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala syurafil anbiya wal mursalin Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in Tak nabda At-tariq ilan najah Baik ha. Okey <tuh> okay, untuk makluman uh, Pada pelajar semua Anak-anak ya, yang dikasih Dan Alhamdulillah uh, Kita sebenarnya sudah mengetahui ya, Format petaksiran subjek S107 Iaitu bagi al-insya' wal-mutala'ah Dan Uh, yang mana uh, subjek ini terbahagi kepada dua ya iaitu kertas 1 S107 21 itu ujian bertulis subjektif manakala kertas 2 ialah S101 31 itu ujian lisan bagi ujian lisan alhamdulillah semua pelajar-pelajar telah melaluinya dan telah selesai menduduki ujian lisan tersebut iaitu pada 1 hingga 9 Februari 2021 baru-baru hmm. ini ya, alhamdulillah dan sekarang ini kita nak fokus kepada Insyak dan mutalaah bagi ujian bertulis yang akan diduduki oleh pelajar bermula pada minggu hadapan bagi subjek insyak dan mutalaah ini pada 30 Mac 20, 2021 dari jam 2 hingga 4:30 petang mm -hmm. iaitu pada hari Selasa insya-Allah. Manakala apa yang kita lihat wajaran kertas 1 dan 2 ini ...ia dia berbeza. Walaupun kedua-dua kertas ini dia sebenarnya adalah 100% ya tetapi wajarannya berbeza kerana kertas 1 ini wajaran daripada 100% wajarannya adalah 70%. Hmm. Manakala bagi kertas 2, ujian lisan yang telah dilalui oleh pelajar, wajarannya adalah 30%. Hmm, Walaupun, 30% dah settle Ustaz? Ya, 30% dah settle. Hmm. Dan pelajar-pelajar ni, ha'ulai atullah mutamayizun. Hmm. Pelajar -pelajar ini, oh. Wa hasalu ala taqdirin mumtazin Amin, amin. Amin, Allah, ya Allah, ya Allah. Dan, dan manakala kita sekarang ni, kita fokuskan pada format kertas satu, yang mana untuk pengetahuan para pelajar, format kertas satu ni ada dua bahagian. Ya, tadi uh, ustaz dah sebut ada 100%, uh -huh. dia ada dua bahagian iaitu bahagian yang pertama qismu alif iaitu al-insha 60 darjah. Itu situ dah darjah. Uh -huh. Wa amma qismu ba adalah al-mutalaah 40 darjah. Uh -huh. Jadi sekarang ni ustaz nak fokuskan kepada qism alif iaitu al insya 60 darjah. Uh -huh. Walaupun markah walaupun ada empat soalan iaitu soal awal, wa wasalis, wa hmm. tetapi pelajar dikendaki untuk menjawab satu soalan saja. Oh. Ya, satu soalan saja. Sebab ini adalah soalan kara, karangan. Oh. Ha, jadi yang empat soalan itu sebenarnya ada pelbagai jenis karangan yang ditawarkan kepada pelajar. Maka satu saja yang menjadi pilihan pelajar dan satu karangan ini adalah enam puluh markah. Di situ darajah. Ya, betul. Hmm. Ha, nanti kita akan pergi kepada Qisimba pula. Ya. Okey. Okey, sebagai contohnya, ya, kisim alif ah ni adalah soalan yang standard yang diberikan ya di dalam soalan-soalan yang telah kita pelajari itu uktub fi wahidin faqat minal madwa al-mawdu'at al-atiyah fi ma la yaqil 'adad kalimatihi an mi'atai kalimatin kena maklum ya apa yang nak dimaklumi kat sini ialah yang mana tidak kurang daripada 200 patah perkataan hmm. ya anak-anak semua kalau kita lihat dalam kertas soalan yang ada pada yang akan diberikan pada pelajar stemp nanti waktu periksa mungkin ada 21 baris ataupun 22 baris uh -huh. jadi di sini ya kalau 200 patah perkataan maknanya kalau pelajar melangkah maknanya setiap ya soter ya dah sorter, baru menulis maka pelajar akan uh, lebih kurang satu muka surat tu 10 uh, 10 baris uh -huh. sekiranya satu baris itu adalah 10 patah perkataan. Aha. Ha, jadi maknanya kalau 200 patah perkataan lebih kurang 20 baris ataupun 2 muka hmm. muka surat. Tapi pelajar-pelajar ini, subhanallah, biasanya mereka akan menulis lebih daripada 200 patah perkataan. Tapi ada risiko saja. Ya? Ah, ya. akhtar min safhatain, Ustaz. Ya, akhtar min safhatain. Masya Allah. Ha, hatta <laughs> yasila ila thalath safhat. Masya Allah. Baik. Okey, disebabkan format pentaksiran, ya, Uh, ini berdasarkan berdasarkan kepada sukatan pentaksiran yang baru yang yeah. berkuat kuasa bermula tahun 2020. Jadi kita tak dapat nak meletakkan satu target kepada pelajar apakah dia karang karangan yang mungkin naik mm. ya pada masa akan uh, pada tahun ini. Yeah. Sebab dia kali pertama yeah. dilaksanakan. Ya ini adalah satu cabaran yang paling besar bagi pelajar-pelajar kita. Jadi mm. kalau sekiranya pelajar-pelajar uh, ini uh, menggunakan sukatan ataupun format yang lama maka biasa je cikgu-cikgu ni dia pandai. Oh. Dia boleh target mana ke. Okey, karangan ni tajuk mehwar ni tak keluar lagi. Maka ini kemungkinan akan keluar. Okay. Maka dia akan memberikan penekanan kepada mehwar tersebut ataupun tema karangan tersebut. ini first time. Eh? Ya first time okay. untuk sebenarnya STAM ni dengan uh, sukatan pentaksiran yang baru dan format pentaksiran yang baru. Mm -hmm. Okey, kalau kita lihat uh, uh, antara mahawir al insya ya ada enam semuanya iaitu al-munadharah itu perdebatan Al-Khitabah, Pidato, Al-Muhadharah, iaitu Muhadharah, Risalah, Penulisan Surat, Al-Maqal, Al-Ilmi, iaitu Tulisan Ilmiah, dan Al-Takrir, iaitu Laporan. Dan bagi Al-Munadharah, tema mihwar Al-Munadharah ni dia ada sub-topik, ya, sub-tema yeah. yang kecil-kecil. Ada lima di sini, ya, Al-Ulum wa ya, Al-Thakafah, Al-Islamiyah, dan uh, Al-Diniyah, Al-Iqtisadiyah, Al-Ijtima'iyah dan al qadaya Al-Mu'asirah Okay Manakala bagi Okay, bagi Al-Khita'bah subtemanya temanya ialah Al-Ijtima'iyah dan Al-Diniyah Dan bagi Al-Muhadharah Al-Alimiyah dan Al-Thaqafiyah mm -hmm. Dan juga bagi Al-Risalah Dia ada dua Kategori itu Sama ada Al-Rasmiyah dan al ghair Al-Rasmiyah mm -hmm. Itu surat rasmi dan surat tidak tidak rasmi yang mana pelajar-pelajar uh, semua telah didedahkan dengan uh, dengan tema-tema uh, ini beserta format-formatnya berdasarkan kepada latihan-latihan yang telah kita kita jalankan sebelum ni di dalam di dalam kelas. Okey. Manakala bagi al-maqal al-ilmi ada tiga subtema iaitu at-tarbiyah dan ar-riyadiyah serta at-tariqiyah dan al iaitu laporan ada Al-Idari, ada Al-Zati dan Al-Ilmi. Al-Idari ini pengurusan Al-Zati tentang kendiri dan ilmi ialah laporan ilmiah. Kemudian kita pergi kepada contoh-contoh soalan. Bagi insya berdasarkan kepada domain tema-tema yang telah Ustaz sebutkan tadi. Kalau lihat setakat ini sebagai contohnya ialah di dalam domain tema itu al munadharah kita ada sub tema di bawah tajuk Al-Ulum wa Al-Teknologi dan sebenarnya soalan-soalan ini ialah soalan-soalan yang telah ustaz berikan kepada pelajar-pelajar oh. sebagai latihan mereka di dalam di dalam kelas. Itu antaranya ialah mawaqi' at-tawasul al-ijtimai laha adidun minal ijabiyat wa salbiyat. Tahaddats an umma. jadi pelajar boleh tengok soalan ni dia sengih je. ni aku pernah buat ni dia kata. Oh. <laughs> kan? Betul tak? Betul. Ah, hal antum mutabi'un ali? <tik> Ya. Ha? Uh. okay. Alhamdulillah. Baik. <laughs> itu uh, berkenaan dengan uh, Mawakil atas tawasul ijtima'inya itu media sosial baginya ada terdapat perkara yang positif, ada perkara yang negatif dan diminta untuk menceritakannya. Ini adalah topik perdebatan. Manakala bagi al, contoh yang lain bagi al-munadharah tapi di bawah subtema al thakafah al islamiyah ataupun al diniyah Ada soalannya Ayuhuma tufaddil al-mar'atul 'amilata awil mar'ata ghairul 'amilati bayin asbaba ikhtiyarika yaitu minta uh, pelajar membuat pilihan sama ada hendak wanita yang bekerja ataupun berkerjaya ataupun wanita yang tidak berkerjaya yeah. yang duduk di rumah serta terangkan sebab-sebab pemilihan anda mm -hmm. manakala bagi al khitabah ini ya, di bawah tema al ijtimaiyah uh, contohnya ialah kawin uh, kaunuka raisan li talabati madrasatika alki khutbatan muna, bi munasabati istiqbal tulab al judad Bianuani muwasafati talib al-mithali, mm -hmm. di mana sebagai ketua pelajar di sekolah maka anda diminta untuk apa? Untuk menyampaikan satu pidato, ya ataupun khutbah sempena aa, sambutan pelajar baru dengan tajuk apakah dia kriteria ataupun ciri-ciri bagi pelajar-pelajar bagi pelajar mithali, <eu renovasi> ya. Kita pergi kepada contoh yang lain pula, ya, al muhadarah di bawah th th subtema th th thakafiyah th di mana Soalan contohnya ialah mawaqi' at-tawasul al-ijtimai laha adid min al-ijabiyat wa salbiyat tahaddaf anhuma. Okey, kita pergi kepada ar itu di bawah tajuk bagi risalah rasmiyah Itu uktub khitaban rasmiyan ila rais al-qaryati muqtarihan fihi ba'd al-anshitati al-mufidah litakhallus min min at-talawuth al-bi'i fi qaryatika. Ini pun juga telah dibuat oleh pelajar yang mana bagi penulisan surat secara rasmi di mana pelajar diminta untuk membuat satu surat rasmi kepada ketua kampung mencadangkan kepada mereka ataupun kepada ketua kampung tersebut beberapa aktiviti yang bermanfaat untuk halus, iaitu untuk apa untuk untuk membebaskan diri daripada talawus albi. Talawus bi ini ialah pencemaran sekitar di kampung kamu Manakala bagi risalah ghair rasmiyah, ustaz ada minta daripada pelajar supaya uktub risalatak ila sadiqika fi kharijil bilad sa'ilan fiha an hayatihi al-jadida ka talibin jami'in hunaka. Yang mana soalan ini minta supaya pelajar menulis surat, ha, ini surat tidak rasmi, ya, kepada rakan anda yang sedang berada di negara, luar negara, minta daripadanya supaya ceritakan kepada anda tentang apa? Tentang kehidupannya yang baru sebagai seorang pelajar universiti mm di luar sana. Okey. Manakala bagi al-maqal al-ilmi di bawah subtema al-riyadiyah, contohnya ialah wadih al-athar al-ijabiyah min mumarasati riyadah fi at-talaba ad-dirasi. Di mana pelajar diminta untuk apa? Untuk menerangkan kesan-kesan yang positif daripada melaksanakan kegiatan sukan agar apa? Agar berjaya di dalam di dalam pelajaran. Bagi contoh at-taqrir ya, di bawah subtema al-idari, contohnya ialah احتفلت مدرستك بيوم الاستقلال اكتب تقريرا عن عدة الأنشطة التي أقامتها مدرستك بهذه المناسبة yang mana pelajar diminta daripada soalan ini yang mana sekolah anda telah meraihkan hari kemerdekaan tuliskan satu laporan berkenaan beberapa aktiviti yang dilaksanakan oleh sekolah anda sempena hari kemerdekaan ini manakala bagi at-taqrir di bawah subtema al azati pelajar diminta untuk uktub takriran an hayatika at-talibiyah al jadida khadiatan ala ijraat at-tashghil al-mi'yariyah jarra'a jaiah covid-19 yang mana pelajar diminta untuk menulis satu laporan tentang apa tentang kehidupan pelajar yang baru yang uh, mengikut uh, SOP uh, kesan daripada pandemik covid-19 ini hmm. nah, ini adalah antara tajuk-tajuk uh, berdasarkan kepada tema-tema yang telah untuk diberikan isyak, kepada eh. pelajar Dan Alhamdulillah setakat ini inilah uh, tajuk, tajuk ini juga telah dibuat uh, di, di, sebagai latihan Bagi anak-anak kita Baik Kisas, Ustaz ya? Untuk yeah. uh, insya Allah ini dia ada empat soalan Ustaz yeah. Dan kita perlu pilih salah satu Ya yeah, betul uh, Jadi temanya banyak kan yeah, temanya Semuanya banyak. tema tadi dengan sub-sub tema tersebut uh -huh. Ada 13 uh, sub-tema sub -tema. Uh, Bayangkan nak keluarkan empat empat saja. Adakah tema yang berbeza ustaz? Ya tema perempuan. yang berbeza. Biasanya oh. soalannya akan keluar soalan tema yang berbeza, tidak akan sama. jadi disebabkan ini pertama kali maka kita tahu mana satu yang yang akan keluar, ya. Aha. jadi insya-Allah berserah kepada Allah Subhanahu taala yang paling penting ialah teruskan usaha ya. Okey. Ini nizam taufiz ad-darajat fi kitabatil insya', ya. Uh -huh. Sebenarnya jadi ada lima aspek Sebenarnya ada lima aspek. Ini yang kedua, ini yang ketiga, ini yang keempat dan ini yang yang kelima. Aspek yang pertama itu tasasul al-afkar. Tasasul al-afkar ini ialah berkaitan dengan isi. Di dalam penulisan karangan, eh, mesti ada mengikut format yang telah ditetapkan. Kan? Kalau kita buat karangan, biasanya kalau kita buat karangan dalam bentuk pidato al-khutabah, maka ada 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 bentuk dia, ya, ada pembukaan dia, ada cara bagaimana nak kita ya masyarak, maknya kita nak panggil pelajar ya ayuhatulab al-aiza ya. Jadi kita kena sebutkan. Dan bagi isi-isi penting ini ya. Dan uh, kalau kita lihat isi penting ini sebenarnya dia dinilai secara analitik. Maknya kalau kalau ada biasanya kalau kalau muhadharah contohnya ataupun al-maqal al-ilmi ya kita akan buka dengan apa? Kita akan ada pembukaan, kita ada penuh Penutup. penutupan. kan? Mm -hmm. Ya tu aa, mesti ada, pembukaan yeah. dan penutupan. Maka tak banyak pun sebenarnya di dalam aa, membuat aa, apa ni karangan ya di dalam stamp ini, kerana kita perlukan sekurang-kurangnya apa? Tiga isi sahaja. Mhm. Mm sekurang-kurangnya tiga isi saja. Kak ya. Dan itu adalah secara analitik. Manakala dan, bagi yeah. Tasasul ya. Afkar ni Ustaz, biasanya di, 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 awal karangan ke macam mana Ustaz? Tak, dia adalah merangkumi semua oh, isi kesulahan. daripada awal sehingga sehingga yang akhir. Okey. Ya. Manakala penilaian dibuat secara holistik itu al-qawaid al-lughawiyah, ya, al-asalib al-arabiyah, al-mufradat wal muslahat wal al-imla wal khat wal alamat at-talqim Al dan ini adalah secara holistik. Maknanya bermakna secara holistik ni ialah guru akan lihat dan nilai tengok. Oh sedap ke dibaca ada salah ke dia aspek-aspek ini itu Kawaid, uslub mufradat dan im imlak dan uh, itu dia punya kategori dia dan sebenarnya ya uh, ini adalah kemungkinan dia berbeza dengan uh, dengan uh, skema pemikahan yang diberikan tapi ini amalan yang dilaksanakan oleh para guru kita ya untuk memudahkan kita membuat penilaian ke atas setiap karangan pelajar okey Sebagai contohnya lah ya, sebagai contohnya Ustaz ambil kat sini dari aspek apa? Ataq ataqim litasasul al afkar. Okey. Jadi kita lihat ya di bawah tajuk ini karangan ini ditulis oleh seorang pelajar perempuan ya. Ustaz pun tak ingat siapa dia ya. Jadi kat sini apa dia? Ayyuhuma okay. tufaddil al maratal amilata aw al mar'ata ghair al amilati baina bayn asbab ikhtiyarika. Okey. Jadi di sini uh, pelajar ini memulakan karangan uh, Uh, memulakan karangan kita lihat kat sini ya atil muslimah laisa kalmawain, jadi ini adalah tulisan sebenar pelajar ustaz tak tak ubah yang inilah dihantar kepada kepada ustaz mm -hmm. jadi kat sini walaupun bagaimanapun ya banyak uh, kisah kat situ tapi disebabkan dia ada mukadimah dan tajuknya ya, mukadimah ini ataupun pendahuluan ini berkaitan dengan tajuk maka dia boleh dapat markah penuh ya ad darajatan ya, al isnatan dapat dua markah terus. Oh, okay. Ya, ya. Opening dah dapat dua dah. Ya, dah dapat dua dah. Itu daripada aspek uh, al-afkar. Al Aha. Tetapi sebenarnya apabila kita melihat kepada karangan pelajar ini bukan dari aspek itu saja yang dinilai, okay. ya. Tetapi ada perkara-perkara lain yang yang dinilai. Sebagai contohnya ialah miyar al-qawaid al-lughawiyah iaitu dari aspek uh, tata bahasa Arab itu sendiri yang terdiri, daripada dua aspek iaitu al-qawaid an-nahwiyah dengan al-qawaid as-sarfiyah. Al Kawaid nahwiyah ni boleh dikatakan sebagai tata bahasa ataupun sintaksis. Manakala bagi kawaid sarfiyah ini dia adalah dia adalah morphology. Ya, dia aspek ialah pembentukan kata. Jadi kalau kita lihat kat sini ya, uh, uh, pelajar ni sebagai contohlah ya, Ustaz nak tunjuk kat sini, dia kata apa? La yujad hawajizu thaqafiyatun am diniyatun fi taqaddumil mar'ah madamat mas'uliyatuha lam takun mahmulan. Jadi di sini kan sebenarnya pelajar ini bagus ya sebab uh -huh. uh, dia menulis uh, daripada penulisan ini kita tahu dia banyak muf mufradat ataupun banyak perkataan-perkataan yeah. dia uh -huh. sebenarnya. Ya yeah? dia kata tidak ada pun sebenarnya ya yeah, uh, benteng uh, budaya ataupun agama di dalam uh, bagi wanita untuk memajukan diri selagi mana tanggungjawabnya lam takun mahmulan. Yeah. Tidak diabaikan ya. Yeah. Jadi kat sini dari aspek al-qaidah an-nahwiyah al ya, dari aspek nahu ini kalau kita lihat ya anak-anak semua ya okey mutabiun ya insyaallah ya mutabiun ya okey dari aspek nahu okey kita lihat kat situ ialah la la yujadu hawajizu kan jadi kat situ ada kesi kesilapan yang betulnya apa okey usamah tahu tak apa yang betul rasanya Uh, saya rasa la tujad, yang betul. Masya-Allah. Sebab apa Usamah kata la tujet itu uh, yang betul? Hawajiz uh, hawajis tu jamak taksir. Masya-Allah. Bravo ala Ahsan tak Ya. Ah. Okey Ahsan. Okey jadi yang betulnya ialah apa? As-sahih la tujet hawajis. Jadi hmm. dia bagi alasan tadi lah memang betul. Ya sebab Hawajiz ini adalah jamak taksir daripada perkataan daripada perkataan hajizun jadi hmm. jamak taksir ini dia adalah muan muannas ataupun hmm. wanita Okey, bagi al qaeda as itu al-khata'nya kat sini lah pada perkataan mahmulan. Mm -hmm. ha, ini Dia agak susah sikit sebab apa Ustaz kata mahmulan ni salah Walaupun dari segi pembentukan katanya dia adalah betul. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Dia adalah isim maf'ul tetapi dia salah dari aspek, pelajaran ini salah dari aspek pemilihan per perkataan itu sendiri. Okey, ada sesiapa yang boleh jawab tak rasanya Aini Amira sebab apa mm -hmm. salah mahmulan ni? Sebab sepatutnya dia kena mu'annas kembali dekat mas'uliyah tu. Ah, okey. Dia kena mu'annas kembali kepada mas'uliyah. Jadi perkataan yang yang sebenarnya apa dia rasanya ini? Muhmalatan. Muhmalatan, Masya Allah. Ya? Ahsanti. Kalau sahih. Ah. Nah, ijabatuka sahihah jiddan. Ya? Jadi kat sini dia kata, Lam takut muhmalatan. Ya? Lam takut muhmalatan. Sebenarnya perkataan mahmul ni tidak tepat ya, di dalam penggunaan bahasa Arab. Sebab kalau kita kata hamalat... Uh -huh. uh, kalau kita kata hamala, uh, hamalat... Al uh -huh. yeah, hamalat al-ain. Hamalat al-ain. Maksudnya ia membawa maksud uh, mengalir yeah. mata. Bidamak dengan air mata. Uh, hamalat. Tapi yang kita nak muhmalatan ini ialah yang diabaikan. Uh -huh. yeah, yang diabaikan. Jadi di sini kita gunakan isim maful. Sebenarnya kalau kita lihat... Mahmulan ini juga adalah isim maful. Uh -huh. Tidak, muhmalatan ini juga isim maf'ul juga. Ya, pelajar dia tahulah apa dia isim maf'ul. tetapi perkataan hamala ni tidak tidak tepat dari segi mak makna. Okey. Ustaz, mungkin nak sekali qalilan? Boleh. Ah, uh, na'ud ba'da qalil. para penonton jangan ke mana-mana, kita berehat seketika. Banyak lagi kita nak belajar dengan ustaz. Road to success S T A M 20. 20. Kembali yeah. selepas ini. Didik TV KPM Didik TV KPM Entung Maana tarik Ilan Najah STAM Ishrin Ishrin Okey murid-murid macam mana semua okey ke Ah ha. kalau Ab Abdullah uh, Ishra, uh dalam banyak-banyak soalan uh, insya ni apa soalan favorite awak Uh, bagi saya mungkin uh, untuk insya adalah soalan berkaitan dengan khitabah. Khitabah. Khitab ah, oh, kalau Sama nampak dia. gaya ni macam tok imam lah ni. Ah, memang, dia suka berkhutbah ni, ni. Antara pemimpin pelajar ni ya. Oh, masya-Allah. Ah, Tengok ada ketokohan oh, okay. dekat situ. Baik Ustaz, boleh kita teruskan? Okey, kita teruskan ya. Silakan. Okey, manakala dari aspek miyar ya asalib al-arabiyah, kita lihat kita lihat ya, al-asalib al-mustakhdama fil asal dan asalib mustakhdama ba'da tasih. Ini adalah hasil karangan pelajar sendiri penulisan pelajar ini yang telah uh, Ustaz telah baiki. Uh, jadi sebagai uh, seorang uh, guru kita akan berusaha untuk memahami apa yang ditulis oleh oleh pelajar uh -huh. dan cuba baiki uslub-uslub uh, usul yang tidak tepat ya agar mereka apabila menerima kertas uh, karangan mereka mereka akan lihat dan belajar semula. Uh -huh. Oh ini kesilapan-kesilapan yang yang berlaku. Ya. Contohnya ialah kalmaratul muslimah laisa hunaka almawani' tapi sebenarnya jadi ustaz bagi dua bentuk iaitu kalmaratul muslimah laisa hunaka mani'un laha lil amal khassatan almaratul mutazawwijata li musa'adati zawjiha wa i'anati usratiha madamat laidaiha muwafaqah minhu jadi kita buat sedikit penambahan manakala yang ni ustaz ubah teruslah ustaz ubah sikit tapi masih lagi mengenai dengan apa yang dijuluki oleh pelajar iaitu fil haqiqah laisa lil mar'ah mani'un lil amal fil islam khassatan al mar'ata al mutazawwijata li musa'adati zawjiha wa i'anati usratiha ma damat ladaiha muwafaqah minhu dan kita pergi kepada mi'yar mufradat wal muslahat mustalahat jadi di sini kalau kita lihat ya sebab ini adalah uh, holistik jadi kita akan lihat okey pelajar ni sebenarnya masya-Allah ya bagus ya sebab banyak perkataan-perkataan yang digunakan di sini yang mana kalau kita lihat contohnya al-mas'uliyah, muwafaqah ya. Kemudian apa ini, penggunaan madamat ya. Tetapi dia ada kesalahan dari aspek apa? aspek penggunaan perkataan itu secara secara tepat Sebagai contohnya ialah kalau kita lihat di sini ialah perkataan a uh, Okey, kalau kita lihat kat sini ialah perkataan uh, digunakan perkataan uh, kat sini ialah thaqafiyah ah cuma wah wow. jadi okey mahmulan tadi Ustaz dah, dah sebut dah tadi kan dan di sini okey uh, oh, dia ada guna perkataan zakiyah tapi kat sini Ustaz dah padam ya uh, tak apa tak ada masalah kita akan teruskan kepada mi'yar imla wal khat okey mi'yar imlak wal khat wa alamat at-tarqim jadi kat sini biasanya ya pelajar untuk bahagian ini biasanya akan dapat markah yang lebih tinggi daripada uslub ah oh, ha. kenapa tu Ustaz sebab Uh, kalau dibuat ayat kan uh -huh. ya, kemudian ada komanya kemudian ada ada titik noktah bila ayat tu jumlah mufidah dah cukup yeah. maka dia diakhirkan dengan noktah oh. kan jadi memang uh, kalau ayat tu adalah ayat istifhamia ya, maka dia ada tanda tanda okay. tanda. okey sebagai contohnya ialah okey dari segi imlak kita lihat dari aspek hamzah wasal kemudian kita lihat dari segi hamzah hamzah alqata' ya uh, kalau kita lihat kat situ uh, perkataan uh, Uh, antara contoh ini tak ada masalah kat sini tak tidak ada kesilapan kat sini sebab al-mar'ah kat sini ialah perkataan alif lam dia adalah mu'arraf bitarif ya uh, tapi sekiranya dia adalah nakirah maka ataupun uh, indefinite maka dia tak ada hamzah kat bawah ya dia mesti alif sahaja itu hamzah wasal manakala hamzah qata' ya ini dia sepatutnya ada ada hamzah ha uh, yang ni tak ada tak ada hamzah okey yang lain an am itu huruf ada hamzah Okey. Kita batul hamzah. Sekiranya hamzah itu berbaris bawah, jadi hamzah letak bawah, bawah alif sebagai contoh. Hamzah itu berbaris atas, ya, maka kita letak atas, atas alif. Begitu juga sekiranya dia al hamzah madmumah kita letak atas alif. Dan bagi kata hamzah yang berbaris bawah kita letak atas rumah ataupun nabrah. Dan al dan juga ada perkataan mas'uliyah dan mausuliyah. Ha? Sebenarnya dua-dua perkataan ini sama tapi di segi imlaknya berbeza. Yang ini hmm. ada dua waw, yang ini ada satu waw. Hamzah ini letak atas waw dan Hamzah ini letak atas rumah. Kan? Hmm. Tapi kedua-duanya sebenarnya adalah adalah betul. Walaupun al-aslah yang paling betulnya ialah mas'uliyah. Kenapa? Al Iza kanat al-hamzah matbumah, qablah taskin, maka Hamzah itu mesti diletak atas waw. Tapi sekarang ini mas'uliyah, ini mula diterima. Hmm. Contohnya selain daripada perkataan mas'uliyah, perkataan syu'un. Ya? Hmm. Juga dalam bentuk yang sama. Okey bagi khat pula la yustarad tidak disyaratkan untuk apa untuk uh, tulis khat itu mesti khat tertentu gunakan riqah ke ataupun aslus ke ataupun adiwan ke kan mm -hmm. oh letih pelajar kalau dia buat <laughs> macam tu kan tak jadi siap tu zat yang paling pentingnya adalah apa <laughs> wadihun maqruun mm -hmm. jelas dan boleh dibak, dibaca dan alamat at ini yang adalah alamat tarkim yang pelajar perlu tahu noktahnya fasilahnya adat istifamnya, alamatul istifam, alamatul ta'ajub, kemudian an-nuqtah al-mangkutah, kemudian ada apa lagi? Ini alamatai at-tansis, kemudian ini adalah bainal kausain ataupun bainal ash, ash, apa ni, syartah, ya, bainal syartah time. Kemudian kita pergi kepada, okey, ini adalah, uh, ini adalah yang ke, Uh, okey yang telah di dibaiki ya dan kemudian kita pergi kepada meyar dan ini juga ya tengok adalah fikrah yang uh, yang pertama baru masuk fikrah yang pertama ya dan ini kalau kita lihat fikrah ini berlaku tindanan sebab apa sebab ia telah disebut dalam dalam mukadimah maka ustaz tak bagi dia markah penuh walaupun sebenarnya markah penuh oh. ialah berapa empat tapi ustaz bagi bagi dua sahaja. Oh, okay. Manakala bagi yang ini pula ya kalau kita lihat ya ini adalah adalah apa dia? Adalah uh, fikrah yang kedua uh -huh. yang mana kat sini ustaz bagi empat markah penuh kepada pelajar ni. Oh. Ya, ini yang ditulis oleh pelajar dan yang ini adalah uh, yang selepas yang uh, fikrah yang kedua tadi ya ustaz telah baiki tengok kalau sebelum tadi ya kita lihat macam macam cantik je ya, kan tapi bila kita baiki kita tengok balik tengok terlalu banyak merah di sini ya yang perlu diberikan perhatian oleh pelajar dan ini yang telah di dibaiki. dan bagi fikrah yang ketiga sebab ustaz sebut tadi ialah paling tidak ada tiga tiga isi mak ustaz a uh, ini yang ni ustaz boleh bagi isi dia ke markah penuh juga ya markah penuh juga. Tengok tapi wala bagaimanapun terdapat kesilapan ya yang perlu diperbaiki dan ini adalah selepas ustaz telah baiki karangan tersebut. Dan kita pergi kepada uh, al khatimah ya darajatan isnatan ya dua markah saja dan ini dia yang tulis ditulis oleh pelajar tetapi nampak inilah yang telah ustaz tengok kesilapan-kesilapan yang berlaku dan ini yang telah dibaiki. Jadi di sini ya untuk kalau kita lihat kepada apa yang telah ditulis oleh pelajar ini sebenarnya ya rasanya berapa Daripada 60 ni berapa rasanya Aiman nak bagi? Kalau saya Ustaz, ha. saya bagi dia 50 Ustaz. Bagi 50, masya-Allah mm. ya. Aiman memang seorang guru yang sangat pemurah <laughs> ya. <laughs> sangat pemurah. Betul tak? Eh? Ha. sebab apa? Sebab Ustaz bagi dia 44 markah. 44 ya. markah. Ya. 44 tapi tengok dia punya markah. Ni Ustaz Asul Afkar dia. 14 mm. markah daripada mm. 6, 16 tapi Secara holistiknya kita boleh bagi kepada pelajar dari aspek kawain, uslub, mufradat dan juga alamat terkim ini Ha, nampak dia tak banyak. Ha, ini yang jum, ini adalah jumlah keseluruhan iaitu 40. 44. Kalau kita fokus dekat afkar tu pun kita dapat markah banyak ada ustaz kan? Ya betul. Hmm, hmm. Okey kita pergi kepada kisah mutalaah iaitu yang kedua ya. yang mana di dalam kisah mutalaah ini ada uh, ada dua soalan ya kalau kita lihat kat sini ya. Ya ada itu soalan 5 dan soalan soalan enam. Tetapi soalan lima ni dia terbahagi kepada kepada dua iaitu alif dan juga ba. Di mana uh, tujat samaniah al-asila isti'abiah. Okey, pelajar yang di dalam soalan kesimpulan mutalaah ni pelajar akan diberi teks. Ada teks jadi pelajar akan cuba baca dan faham teks tersebut dan diberikan lapan soalan berpandukan kepada teks tersebut dan kena jawab. Dan setiap satu soalan ini tiga, tiga markah. Manakala bahagian ba ini pula dia ada uh, daripada pemahaman teks yang dibaca oleh pelajar tersebut maka pelajar perlu apa perlu keluarkan sebab ada tiga isi penting ya uh, keluarkan tiga isi penting kemudian kalau ada wat istifhamia as al asasiyah ini adalah ada wat istifham yang biasa digunakan itu tanda uh, kata, uh, itu ya, yang mana yang ini yang asas lah ya man ma mada mata aina limada kaifa yang ini adalah al adawat al istifhamia al mutasyaibah min al asasiyah itu hmm. minman, maaman liman alaman biman amman mimma kan alama bima amma ilamata, min aina ila aina lima lima lam kam dan bikam ha hmm. nah, ini yang kadang-kadang pelajar dia agak agak keliru tapi sebenarnya yang ini ada istifham ini dia adalah as, dia adalah pecahan daripada yang yang asas ni yang kita kita kenali sebagai 5Ws and 1H kan hmm. kemudian Mungkin di dalam soalan istifaham itu, ya, isti itu terdapat at-talab wal-amar. Dia ya. minta apakah pandangan anda sebutkan, datangkan, tuliskan, terangkan dan tentukan. Ya. Okey, kita lihat kat sini sebagai contohnya, Zara Muhammad jaddatahu ya, al-maridata fil qaryati ma'usratihi bisayara fi nihayatil usbu'. Ha, kalau kalau Ustaz tengok ada enam soalan kat sini, Sejak Aiman boleh jawab semua ni. Masya Allah. Ya? Okey. Manzara al-jadda al jaddah yeah? al jaddah fil fil qaryah okey rasanya siapa nak jawab Aha. zakiah boleh jawab tak manzara al jaddah fil qaryah boleh jawab tak tidak okey silakan zakiah Manzara Al-Jadda Fil-Qariyah Muhammad Zara Al-Jadda al Fil-Qariyah Masya Allah Muhammad Zara Al-Jadda Fil-Qariyah Betul ya? Ha, sebab ditanya Man siapa? Okey Terima kasih Ahsanti, jazakiah ya, ya. Kita pergi kepada ah uh, ni Salahuddin, Budi Salahuddin. Madza fa'ala Muhammad fil qaryah? Ha. Ah. Jarum Muhammad idin jaddahu fil qaryah. Masya-Allah, ahsanta. Nampak? Pelajar-pelajar ni semua boleh jawab dengan mudah, tapi teks kita tak adalah semudah ini kan. Ya. Ini sebagai contoh. sebagai contoh hmm. saja. Okey, yang terakhir kita bagi pada Farhadah. Faradah, mungkin an tujibi 'an hadha as Insya-Allah. Hmm. Okey, soalan ketiga. Ya, yeah, soalan ketiga. Mata Zara Muhammad Jidatau. Zara Muhammad Jidatau. Fi Nihayati. Masya Allah. Ahsanti. Bravo Alay. Ya, yeah? Uh, okey. Dan, dan Aina Zara Muhammad, lima uh, Limadha Zara Muhammad, dan Kaifah Zara Muhammad Jidatau. Yang ini kita nak tumpukan kepada uh, adawat istifam tersebut. Ya. Yeah. Okey. Kemudian, ya, yeah, soal Al-Khamis ini di bahagian uh, Uh, ...di bahagian uh, mutala'ah ni ...ada lagi satu soalan ni, iaitu kesimba, ya Sebab dia ada dua soalan. Alif dan Ba. Alif tadi ialah lapan soalan tadi. Yang mana satu soalan ada tiga markah. Dan Ba ini pula... ...dia ada satu soalan saja... ...tapi dia minta keluarkan tiga... ...isi penting di dalam petikan yang dibaca tadi. Ya. Hmm. Kan? Ataupun... ...ceritakan tentang... ...tiga perkara yang kamu boleh ambil pengajaran... ...daripada petikan tersebut. Mm -hmm. Jadi kalau tiga... Ini bermakna setiap satu daripadanya adalah dua markah. ini juga adalah perkara yang mungkin uh, membimbangkan pelajar sebenarnya. ya. Dan kalau kita lihat kepada hasil jawapan pelajar di dalam latihan ataupun ujian yang dilaksanakan kepada pelajar, kita lihat pelajar susah nak mendapat markah yang full mark, ya, markah hmm. penuh, alamah Kamilah. Hmm. Okay. Kita bolehkah ambil daripada perenggan itu sendiri, Zat? sebenarnya, hmm. ya. Hmm. Kalau boleh, dia berdasarkan kepada kefahaman pelajar, oh, ya? okay. uh, tapi dia ada teknik uh, selalu uh, ingatkan kepada pelajar uh, bagi soalan tersebut maka pelajar perlu apa? Perlu yang pertama uh, berpandukan kepada soalan-soalan soalan-soalan okay. kefahaman tadi. Bila soalan-soalan kefahaman tu biasanya dia akan tanya isi-isi penting. Mesti uh -huh. ada perkara isi penting yang di, diambil. Kemudian kita boleh lihat teknik yang kedua untuk mengenal pasti di manakah isi-isi penting yang terdapat di dalam petikan yang diberikan tersebut ialah dengan cara melihat perkataan-perkataan uh, yang sama yang diulang banyak kali. Ha, keluarkan ha, dulu. Ya, tengok manakah perkataan yang paling banyak diulang ya. Jadi contohnya at-talawuth albi. Jadi banyak kali diulang. Jadi itu adalah kita boleh detect kat situ. Itu Tengaklah. adalah mm -mm. adalah antara isi-isi penting. Oh, ya, itu cara dia sebenarnya. Dia, eh? Ya. Tapi yang paling baik ialah apabila pelajar memahami teks dan dia boleh membuat ayat uh, sendiri. sendiri. Mm -hmm. Ya. Okey dan manakala soalan yang terakhir itu soalan yang ke-6 min qismi ba' al mutalaah kita lihat contohnya ialah istakhdim at-tarakib al-atiyah fi jumal mufidah min 'indika hatta yattadiha ma'naha ya ini 10 markah diminta buat 5 5 ayat ya dan setiap satu ayat itu ada 2 markah jadi ada ada tiga perkara yang perlu di diambil perhatian daripada soalan yang dikemukakan ini iaitu ya. pertama mestilah at-tarakib al-atiyah itu tarakib itu mesti yang diberikan yang kedua jumlah mufidah min indika dan ayat itu yang dibuat oleh pelajar sendiri dan yang ketiga hatta yattadiha maknaha sehingga ayat makna bagi tarakib yang digunakan itulah tarakib yang yang jelas dan kita lihat ya apakah yang dimasukkan dengan al-murad bitarakib al atiyah ini ya. jadi la buddha min atarakib al-matrubah fi qa'imat sual maka tarakib yang diminta itu mestilah terdapat dalam senarai soal soalan. Yeah. Ada pelajar dia nak buat tarakib tapi dia kata apalah bagi tarakib ni contoh je kan. ya, <laughs> eh, kenapa bagi tarakib aku nak buat tarakib lainlah. Dia benda sendiri. Ha, jadi maknanya tak tidak akan dinilai. Jadi ada berapa tarakib? Ada lima tarakib dan bagi setiap uh, likul jumlah mufidah sahih darajatan isnatan. Ya, yeah? fal majmu' al kuli 10 darajat. Jadi jumlah keseluruhannya ialah 10 10 markah. Jadi khamsah okey jumal mufidah sahihah dar darajatain ya yeah. maka dapat 10 10 markah. Okey kita lihat kepada anwa' tarkib. Okey biasanya anwa' tarkib ni yang yang ditanya ya yeah. contohnya ada at-tarkib al-idafi. Sebenarnya uh, at fil Arabiah ni ada banyak sebenarnya ada 10. Oh. Uh, dari aspek nahu ya. Yeah. Tapi yang ni uh, yang ni yang biasa dicampur adukkanlah. Ah uh, macam at al-idafi خاتم الانبياء تربيه الاولاد التركيب النعتي تكون صفات الوباء العالمي الامراض المعديه التركيب الحالي صفحه صفحه وجها لوجه التركيب الظرفي ليل نهارا، صباح مساء mm -hmm. روابط الجمل على الرغم من بالاضافه الى دان الافعال المركبه يتكون من تحافظ تحافظ على ini mm -hmm. adalah antara tarkib ya, yang biasa keluar di dalam di dalam soalan ya. jadi kena, maknanya pelajar perlu perlu memahami kena tahu nah, contoh juga ustaz ya ya betul mm -hmm. kemudian al murad bi jumlah min andika apa yang dimasukkan daripada soalan tadi dia kata mestilah ayat itu complete sentence ayat yang bertepatan dari segi tata bahasanya dan ia mesti hasil daripada karya anda sendiri ya anak-anak apa dia takwin jumlah sahihah sarfan wa nahwan maka betul dari aspek saraf, sarafnya betul dari aspek nahunya dan ia ditulis oleh pelajar sendiri dan pelajar juga boleh membuat tak kira lah, bukan ditetapkan mesti buat jumlah itu bermula dengan isim saja ataupun uh -huh. jumlah itu dimulakan dengan fail saja ya. tak bebas ya asalkan ayat tu betul anda boleh sama ada verbal sentence ataupun nominal sentence ya. dan kemudian al ya. jumlah ghair mangkulah min mutalaah dan ia perlulah ayat tersebut tidak diambil daripada petikan teks kadang-kadang pelajar dia bijak ada perkataan eh perkataan ni dah ada Tarkib ni dalam teks. Dia pun ambil bulat-bulat. jadi itu tidak di, dikira. Oh, saya biasa buat macam tulah, Ustaz. Ah <laughs> dalam format peperiksaan dalam penilaian maka ia kalau ambil tu maknanya dapat. Patutlah tak dapat mumpatah. Ah, <laughs> masya-Allah. <laughs> Kemudian al-jumlah ghair al-ayat al-Quraniyah wal-ahadith an-Nabawiyah al wal-abiyah syariah. Pelajar-pelajar ni dia menghafal. Dia banyak hafal. Dia hafal ayat Quran, dia hafal hadis Nabi, dia hafal abiyah syariah. Tetapi dia ambil, ada tiba-tiba ada -tiba itu tu yang sama, kemudian dia terus keluarkan. Maka ia tidak dikira. Kerana apa? Kerana ia bukan daripada hasil karya anda sendiri. Tetapi sekiranya muktabasah, dicedok sedikit, ia melakukan pengubah suayar, maka ia tidak menjadi masalah kepada pelajar dan ia boleh dinilai. Okey. Contohnya, al-murad bihat al-murad yang dikendaki dari hatta yattadiha ma'na. Apa yang dikendaki di sini ialah, ala talib, Ayuwadhiha ma'ana tarkib fi jumlatihi. Ya pelajar hmm. perlu apa? Perlu menerangkan makna tarkib tersebut di dalam ayatnya. Sebagai ya. contoh tadi ya, ialah daripada at-tarkib al al-idafi itu perkataan terbiatul aulad itu pendidikan anak-anak. Jadi pendidikan anak-anak. Tengok dia ayat yang contoh yang diberikan. terbiatul auladi tabda'u mundu nu'umati azfarihim. Ya. Kan? Dikata, pendidikan anak-anak bermula semenjak kecil lagi mm -hmm. kan semenjak kecil mereka itu jadi di sini ada tak kena mengena dengan pendidikan anak-anak mm. kan terangkan makna dia kan yeah. ha, contohnya yang kedua ialah tarbiyat tarbiyatul aulad muhimmatun ladal -hmm. walidayni lil qiyami mendidik anak-anak penting bagi ibu bapa untuk melaksanakannya apa kan mm -hmm. jadi dia ada kena mengena dengan tarkib itu jadi terang makna dia dan kita boleh faham oh ada ...maknanya pelajar ini memang dia boleh faham apakah makna tarbiah hmm, al aulad. Yang penting dia yeah. kena uh, buat ayat tu dengan begitu jelas supaya dapat menerangkan maksud dia sampai. Ya ustaz, betul tepat uh, sekali Aimi. Tadi uh, ustaz hmm. sebutkan pada kita yeah. pada awal tadi 30 markah pada ujian hmm. lisan yang mereka telah lakukan. Ya yeah, betul. Dan untuk hari ini kita rasanya dah sempurna 70 markah yeah, betul. dan tengok muka uh, Salihuddin pun confident je kan. Uh, Farah Huda, Nozakiah, hmm. Aini Azno, hmm. uh, Abdul Isyraq, Muhammad Usama. Saya doakan semuanya dapat mumtaz amin ya rabbal alamin. Baik ustaz sikit-sikit. Uh, yeah. kata terakhir daripada ustaz uh, ha. nasihat kepada semua pelajar STPM ni untuk dapat full mark dalam subjek ni ustaz. Uh, mm -hmm. Untuk dapat full mark tu memang mustahil lah bagi oh. <laughs> bagi pelajar <laughs> yeah, eh. Ustaz, eh. Adalah mustahil bagi pelajar. lah kita ni bukan bukan je mm -hmm. sempurna dan kita dalam proses pembelajaran tapi insya-Allah ya bagi anak-anak ustaz ustaz yakin ya semuanya boleh mendapat mumtaz mm -hmm. dan bagi khususnya dalam al insya wal, wal mutalaah dan ustaz sentiasa mendoakan ya yang enam ni yang di dalam kelas ya yang tak dapat mengikuti secara langsung di sini dan juga tidak didupakan kepada anak-anak seluruh anak-anak kita yang akan dan bakal menduduki peperiksaan STAM di luar sana ya yang mengambil uh, peperiksaan STAM ini bermula daripada Isnin uh, minggu hadapan ya dan berakhir 7 hari selepas itu pada 7 hari bulan 4 insya-Allah dan kerjaan adalah milik anda semua dan ia semuanya bergantung kepada sejauh manakah usaha usaha anda tawakal dan dan doa. Ya, yeah, dan satu hari yeah. nanti kita nak jadi macam Ustaz lah. Ha, Dr. Ustaz Rizwan. Dan jom sama-sama kita ucapkan terima kasih kepada ustaz. Letak tangan di dada. Terima kasih ustaz. Masya-Allah dan terima kasih kepada Cibu seluruh. Pelajar. Aha, terima kasih kepada seluruh pelajar, yeah. murid-murid yang menyertai kelas yeah. kita pada hari ini. Yeah. Ha, kita punya kelas sampai sini saja dan kita doakan seluruh pelajar di luar sana pun mendapat mumtaz, malah Insya mendapat Allah. Mumtaz Sofi. Terima kasih Ustaz Sama -sama. atas kunjungan ke Didik TV. Uh, Tarik Ilan Najah, STAM, Ishrin, Ishrin. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Didik -bye. TV, KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Najah bin ayah kepada Abu Bakar calon Islam 2020, kuala Islam Ustaz Shah. Syah. Mendoakan agar Abu Bakar dan rakan-rakan berjaya dengan cemerlang dalam STAM dengan taufik dan naja muntasafi insyaallah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Muhammad Haji Zainuddin, nak ucapkan selamat saya dalam peperiksaan STAM kepada anak song saya Akmal Hazim di majlis ini. Semoga diberikan kesehatan yang baik dan diberi kemudahan ketenangan taufik naja Allah dalam menjawab soalan peperiksaan. Ingat, dan itu adalah untuk kita menggapai kerus dan kerendahan hati, itulah yang lebih utama dalam hidup. Yang penting, anak-anak semua telah berusaha setiap upaya berdoa dan berdoa kepada-Nya. Anak-anak pasti boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Puan Rabia binti Zubir Khan, ibu kepada pelajar tingkat 6, Mariam Nuria inti CGP. Saya mengharapkan anak saya mendapat keputusan yang cemerlang di dalam subjek tinggi agama Malaysia dengan keputusan Mumtaz Sofi. Saya juga mengharapkan anak saya mendapat keputusan yang cemerlang dalam mata pelajaran isyak dan mutaf. Semoga apa yang dipelajari ini dapat dipraktik dalam kehidupan seharian untuk kebaikan dunia dan akhirat.